Majlis Temurni Perdana telah diadakan di Dewan Seminar dan Dewan Perhimpunan Masjid Jamek Tok Jiring. Majlis tersebut diadakan pada Sabtu 17 Jun 2017 yang lepas. Tujuan majlis ini diadakan ialah untuk ibu bapa berjumpa guru kelas dan guru subjek melihat prestasi akademik dan tahfiz pada peperiksaan pertengahan. Majlis bermula pada jam 9 pagi dan berakhir pada jam 12.30 tengah hari. Hampir 200 orang ibu bapa telah hadir ke majlis ini. Perjumpaan antara guru, ibu bapa dan pelajar ini diharap dapat membantu meningkatkan kesungguhan pelajar pada peperiksaan akhir tahun nanti. Seterusnya, meningkatkan keputusan peperiksaan pelajar NTP nanti. Kehadiran mudir NTP, Ustaz Haji Muzaihar Kamal, Mustafa Kamal juga menyerikan lagi majlis ini.